maya may yung mam tuusar ke maya si Aika ne Aika itare maya nga si blog masama tog sarak ke nga si okay blog kasi ato na tawrani mane anak si degi ato ngay sa tuje art exhibition ko art college ta senior ano mo sang de ko yes tattoo cock first ato tattoo cock first hay ba ato do skit toy na ato skit king ato ina tawge ato kada to mayan si degi ko subscribe to viva si senior si subscribe to viva kamu na so please subscribe to viva art college coffee bar ne isde je ting china ai ne jo jo ma le kari no man khalin se a si je kai kai mali yam mayam ye mot kai mali do happy ro a si le fazare he Jika naik no, Jackson Singi yang pasai. Maya mai umam tu usar ke? Maya saya pemungki kahane koko. Maya ayat ayat usar ke? Ayat drone shot ni koko. If you are lonely, lonely wax. Yes. Until I found her, she's the number one. Sham, oh. Sham, no. Toy no idea, my. Minu, la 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 la, minu la minu la. Atopa, atopa. Jangan ngam pulo. Kamu siapa? Thank you for tuning in. I'm Pazagre. I'm Kubani. I tell you. I'm Pazay. I did art college. This is my name. I'm Pazay. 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 Kalau ayam nak saksi bawa mesti leh. Mesti kita botol na aku ini. Adi mana sih mau jadi sih? Kalau kata macam ni, sih sih naik tare. Adi mesti ni. Yang waste material. Waste material. Waste material. Waste material. Artistik way nak tahu apa sih? Mana yang pada decoration naik tare. Yang mana ngah yang ini sampai mau. Jadi orang ni yang mau. Sina aku ini jujur nak lomong tan dekat tak kata bumi saya ini apa am dia lah kata pakai tak cuma tuan jenuh pada dia kura tapi dia kan kau ini kau masih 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 kau Why are you running? Pagi datu kok fast ki ko. Adi matang da senior sentang da kra. Yam pagi tu pagi ni adu. I know. Ai na isi nesta ni. Tapi masa kita morning by dah. Ai na ngang masih yam lo. Adi yam kain nesu hai. Adu ai pasi nak kabu. Nanti di kamera ayo nesu. Nanti di mingi tau zaman ni adu yam ai na isi. Pasi nam taka. Entertaining dah ya. Ayo, entertaining dah. Mana? Mereka mahu ini YouTube aja.
Okay. Hello. Ko ini YouTube mahange bo. Ano ba hatare? Di skit nga tagyoy ba hatare ko. Adu do mayam na hadi sambidu na subscribe to view. Adi ako ay dum twist diga sa tiga hatare. Mana thaga thaga ke hadi week amada ani ra tu video sa hatare ko. Adi yam na ako ju hadi tabuk jin ban nga. Tabuk yam jin na ko di tabuk yam jin mi. Tabuk jin mo nak le hawai chale. Mayam dai ham hamja. Sports ya, pada leh. Sebab apa? Wah, kamu naik dia. Sini, when di sana sih, ambisi. Asyik ya, betul ni. Atau hasil jika nak hendak dia tadi, kalau kita mama dah ini, mewah ba. Way to hell di nanti nanti. Masih hell, yeah. Tengok dulu. Yang nasi baik tadi, kalau kaki gigi dia tadi. Lokal pemandu na ID bagi hitar eh, bagi artwork hitar eh, price ni 20,000 ringgit. Tinggi yang sih, kerja yang china. Si tu, saya ambil dia. Tuk yang jualan apa ni? Jualan apa ni? Sebab zaman mampu ni macam mana rasa? Saya pun yau itu. Si kenapa ni? Thompson mana? Yau di. Malas nak menteri. Mai di, supaya di dah. Kerja mai sih. Lampa na pada ngambi singel do aigi oi jage hai do na kai de se pa ma or hello jam jam phase saya odi lagi Dulu biasa terlebih dah. Sebagai nak tu saski ke? Saya ni ok. Si dead 20 degi tu boleh malay. Tu masih last day ni yang dah biar lepoi. Ada mui ini kolej nampun senja bni yang hai lepoi kampung mandor ni kolej. Hai mandor kena ya weh. Sis. Eish, si di. Kalau ki. Kayak apa? Konglang di kena tu. Mana? Bukan di Taiwan. Sebagai si dia. As. Jadi, kayak kena kau kali kong si. Si tu sebagai si dia mesti jenuh ni. Si dia. As. Si Hong Teh. Art Colors. Koi zik noise le, yang bokot pa, so sat ke yunda hal lagi tauri, itu kan itu. Itu si saya juga senjaya ke, mayam. Aduh, mayam, itu sebun gua beli, mayam matang dah, kacian je, lekje, tu na, sakit lekong bagi kacian tu kerja. Tak kau beli noksa, siapa tu? Si dia kui cer. Michael Jackson tu upah tu mahal ini, cepat cari. Siapa dia yang saya? Ya, ini kerja lagi itu dah. Like share, subscribe tu kita melayan. Melayan like itu lagi. Honda kadi, aku ini kadungi blog untuk selakani. Aku ini sekali kan, ini blog untuk selakani. Aku sekali kan, ini untuk selakani. Bye.